Yang di sini. Kau dah nama tu apa? Tengah Dino. Assalamualaikum sama and hello YouTube. Okay. Hari ni Murahan berada dekat M7 Motorsport. Sebab hari ni Murahan ada jajan nak belanja Lily. Dah lama tak belanja Lily kan, nasi dengan Milah kan. So hari ni Murahan beli ni untuk Lily. Hazard light. Pasang kat sini, tambah relay je. Stay tuned. Kita bersama dengan budak praktikal. Budak praktikal lah. Nama apa budak praktikal? Syamel. Ha? Syamel. Biar Aisyah apa ni jatuh reputasi sebagai YouTuber. Apa yang diketuk tu? Aduh. Pemasangan hazard light untuk Cik Lily. Ya, Cik Lily. Lama tak ada jajan. Cik Milah je. Ini kita bagi kat Lily pula. Belakang ada orang Dino. Yang di sini. Kau Dino motor apa? Tengah Dino. A few moments later. Lily sudah pun siap. Jom kita kasih tes satu kali. Kiri okey. Kanan okey. Kalau sini ada, kalau dah pusing sini, dia jangan tekan dulu. Kau nak pergi sana, tekan dulu. Oh, pergi sana. Okay. Kalau kau nak buat double signal, terus. Oh, pasang dulu lah kiri kanan. Oh, Nak bagi ke sana, tekan dulu. Oh, tukar terus pergi tu je dah. maknanya kalau daripada kiri tu pindah kanan, itu je double lah. Oh, Mantap. ngam.
itu saja untuk hari ini. Terima kasih yang telah menonton video berawal hingga akhir video. Pada yang belum subscribe, sila tekan butang like, comment, share dan juga subscribe. Pada yang dah subscribe kita, terima kasih aku ucapkan kepada korang. Alright, so akhir kata daripada aku, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.